All right, we are Tobabo, and we declare war! Jamming, practice, semua nak tersabut. Aku di atas base kan, kau jangan. Sekejap. Pedal pula tersabut. Aduh. Daulat ni, dia dah kata jangan main kuat-kuat kan. Okay, let's go!
Susah betul nak habiskan lagu tu. Alright. Pas apa besu? Dia pernah gerak? Okay. So. So malam ni. True marriage. Lagu untuk syarikat lain. Mana boleh. Alright, so malam ni kita berkumpul untuk menyambut tahun keberapa untuk merdeka. Yes, ke 66 apa suka nombor 66 tu. Dia jahat. Okay, so kepada yang tak pernah tengok kami atau tak pernah dengar pun pasal kami sebelum ni, kami terbabur. And bagi saya perkenalkan ahli-ahli terbabur dulu lah sebelum kita ke lagu seterusnya. On guitar, please give it up for Mr. Apek. Come on. On bass, please give it up for Mr. Hafi. Okay.
and on drums. Yap, buat yap. Jangan suara ah, tolong ah. Tolong jangan suara ah, drama ni kita orang anti sikit. Please give it up for Mr. Ragno. Nampak aku. Dia senang terkejut. Dan saya Adam John dan kami terbabu, okay? So, thank you. Thank you orang-orang Ipoh. Okay, kami ada bawa sedikit merchandise. Ada t-shirt, ada cap, ada poster dan stiker. Poster tu actually kita boleh bagi free. So kalau siapa-siapa nak beli merchandise kami, boleh jumpa kami kat tepi sana lepas kami perform, okay? Hey, kau nak gitar, aku nak pakai apa? Siapa kat sini follow TikTok aku? 1, 2, 3 Ya, yang tiga tadi tak dapat gitar. Okay, untuk lagu seterusnya, kami nak main lagu baru. Lagu yang baru saja rilis 3 hari lepas lah. 2 ke 3 hari lepas. So, this is our new song. The song is called Take Me Down.
Itu lagu baru. And korang adalah crowd yang pertama yang dengar secara live. Hahaha.